Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna wa faqih ahlana wa auladana fi dinika. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim al-'azizil hakim. Wa ba'du, tuan dan puan hadirin muslimin muslimah rahimahullah. Alhamdulillah kita bertemu lagi malam ini tuan. Yang malam ini kita gunakan kitab rujukan yang kita guna selama ini pada maghrib kita itulah himpunan cabang-cabang iman yang diringkaskan oleh Al-Imam Al-Qazwini rahimahullah daripada kitab asalnya oleh Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah, yang kita sebut tentang cabang-cabang iman ini. Himpunan-himpunannya sebagaimana yang kita sentiasa sebut dalam kelas-kelas kita, kesemua cabang itu adalah hasil ataupun buah yang sepatutnya keluar dalam tindakan dan juga dalam perilaku kita. Hasil yang dalam hati ini, hasil kepercayaan dan juga keimanan kepada Allah, keimanan kepada Rasulullah SAW, dan keimanan kepada segala rukun-rukun iman. Hasilnya itu akan dilihat pada perbuatan, yang amal kita, perbuatan kita akan terlihat pada ucapan dan kata-kata, dan juga akan terlihat pada akhlak dan perilaku. Dan para ulama meneliti hadis-hadis Rasulullah SAW, yang mana hadis-hadis itu memberi isyarat pada apakah bentuk-bentuk perbuatan dan apakah bentuk-bentuk ucapan dan kata-kata dan apakah akhlak perilaku yang sepatutnya wujud dalam diri seseorang muslim. Dan dihimpun antara yang terbanyak inilah dihimpun oleh Al-Imam Al-Baihaqi rahimahullah yang kita sedang baca selama ini. Hari ini tuan-tuan kita sambung pada cabang yang ke-60 daripada cabang-cabang iman yang tuan Syekh sebut dengan diletakkan tajuk oleh beliau huququl aulad wal ahlina, melaksanakan dan menunaikan hak terhadap anak-anak dan juga hak terhadap ahli keluarga yang dipasangkan dengan isteri. Tanda seseorang itu sempurna imannya, tanda seseorang itu betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat, tanda dia seorang mukmin yang benar-benar layak disebut ataupun layak untuk disebut dengan orang yang sempurna iman. Salah satu yang menjadi tumpuan fikiran dan tumpuan tindakannya adalah menunaikan hak bagi isteri dan anak-anaknya. Yang dimaksudkan menunaikan hak isteri dan anak-anak di tuan-tuan, secara asas tentulah nombor satu sekali adalah persoalan nafkah, belanja keperluan
Terutamanya tempat tinggal. Dia mula dengan makanan dululah. Memberi makan, memberi tempat tinggal, dan juga keperluan asasi yang lain seperti pakaian. Biasanya kalau dalam kitab fiqh itu dia akan sebut makan, tempat tinggal, dan pakaian. Tetapi tidak menafikan juga keperluan yang melibatkan rawatan kesehatan dan sebagainya. Itu nomor satu. Yang keduanya, keperluan dari sudut pengetahuan dan pendidikan. Jadi selain daripada seorang ketua keluarga bertanggung jawab terhadap keperluan yang melibatkan keperluan zahir ini. Maksud keperluan zahir itulah yang nampak pada mata dan nampak oleh kita boleh nampaklah, kita beri makan nampak dia kenyang, nampak kita suap makanan. Kita beri pakaian kita boleh nampak, kita beri rumah kita boleh nampak tempat tinggal. Ini keperluan yang zahir. Tetapi juga melibatkan keperluan yang dilibatkan hati atau batin ini, yakni keperluan kepada pengetahuan, khususnya pengetahuan yang berbentuk tanggungjawab agama, dan juga pengetahuan yang diperlukan daripada keperluan hidup, khususnya dalam bab kemahiran untuk mencari rezeki yang halal. Yang ini tidak kira lah apa bidang pengajian sekalipun, yang penting sebagai seorang ketua keluarga kita cuba sedaya upaya untuk pastikan yang disebut sebagai keperluan duniawi dan ukhrawi. Yang dimaksudkan dunia itulah dia mampu untuk berdikari mencari rezeki yang halal. Yang ukhrawi, yang akhirat itu ialah pengetahuan yang bersifat mengenalkan dia kepada Allah dan mengenalkan dia kepada tanggungjawab agamanya. Sempurna yang ini tuan, sempurna keperluan yang zahir tadi, juga sempurna keperluan yang batin itu, barulah seorang ketua keluarga itu dikira telah menunaikan hak-hak terhadap anak-anaknya dan juga isteri pasangannya. Kita tengok tuan, antara yang dibawa oleh Tuan Syekh sebelum daripada bawa hadis baginda Rasulullah SAW, bawa ayat daripada surah At-Tahrim ayat yang ke-6. Qala Allah Ta'ala qu anfusakum wa ahlikum nar. Ta'ala perintah kepada kita orang mukmin, jagalah dirimu dan jagalah ahli keluargamu, yakni isteri dan juga anak-anakmu. Nar, jaga daripada api neraka. Waquduhan nas wal hijarah, yang mana bahan api bakarannya adalah manusia dan juga batu-batu. Ini Allah Ta'ala perintahkan seorang ketua keluarga selain daripada menjaga diri dan menjaga ahli keluarganya daripada kemudaratan dunia, dia juga mesti menjaga ahli keluarganya daripada kemudaratan akhirat. Ada saya terbaca dalam tulisan nasihat orang alim. Ada seorang ibu dan juga ayah bertanya tentang macam mana nak buat. Dia kata saya kejut anak nak sembahyang subuh ni agak susah sikit. Dia kata macam mana nak buat, ada betul ke tidak nak kejut, sebab kejut tu susah. Ialah mungkin anak baru peringkat 10 tahun menuju ke 15 tahun sebelum akil balik, inilah fasa mendidik. Jadi dia tanya dengan harapan nak dapat tua dan sebagainya. Maka dia jawab oleh orang alim ni, dia kata teruskan kejut. Jadi dia tanya lagi, dia kata kejut dah. Dia kata cuba bayangkan kalau rumah kamu sedang terbakar dan anak-anakmu masih lagi sedang tidur nyenyak, susah dikejut.
Adakah kamu akan berhenti kejut dengan semata sekali, dua kali cuba dia tak bangun? Itulah yang dijawab oleh ibu ataupun ayah ini. Kata, saya tak akan berhenti kejut. Saya akan berusaha apa saja jalan yang ada untuk bagi dia sedar dan dapat keluar selamatkan diri daripada rumah yang sedang terbakar. Itu saya kata, begitulah sepatutnya kamu pandang ketika mana kamu nak kejut anak-anakmu untuk bangun solat, tunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, karena itulah yang diperintahkan kepada ketua-ketua keluarga ini. Dan memang tuan-tuan, segala kewajipan agama itu menjadi tanggungjawab ibu dan ayah, tapi khususnya ayah dari segi pengetahuan dan juga kefahaman tentang perintah-perintah Allah ini. Dialah yang bertanggungjawab, termasuklah dalam bab bersucinya, termasuklah dalam bab salatnya, termasuklah dalam bab Al-Qurannya, kemampuan membaca Al-Quran. Kita berbicara tentang kita nak pastikan anak kita ada 3M, kemampuan membaca, menulis dan mengira. Itu satu benda yang mesti, tetapi yang melibatkan persoalan agama juga, kemampuan untuk boleh membaca Al-Quran, untuk betul bacaan Al-Quran. Kemudian masuk pula pada pelaksanaan dari segi akhlak mulia dan sebagainya. Semua itu adalah tugas dan tanggungjawab ketua keluarga. Dan ganjarannya tuan-tuan tentang ibu dan ayah yang mana dia benar-benar melaksanakan perintah ini tuan-tuan. Inilah yang disebut oleh baginda Rasulullah SAW tentang amal anak Adam itu akan terhenti apabila seseorang anak Adam itu mati, kecuali 3 perkara sebagaimana yang selalu kita dengar dari dalam hadis-hadis Rasulullah. Salah satunya waladun salihun yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakannya. Disebut oleh Imam Ibn Hajar dalam syarah beliau terhadap hadis ini, disebut rahmat Allah Ta'ala kepada ibu dan ayah, kepada ibu bapa yang mendidik anak ini dengan baik. Segala amal kebaikan, segala kebajikan, segala hasanat yang dibuat oleh anak-anaknya itu juga akan menjadi bahagian daripada pahalanya. Sebab dialah yang menjadi asbab, dialah yang menjadi pendidik, dialah yang menjadi pendorong kepada amal kebaikan anak-anak itu tadi. Adapun kesalahan dan dosa anak itu tidak akan sampai kepadanya. Sebab ini rahmat Allah Ta'ala buat ibu dan ayah yang telah menunaikan tanggungjawab dengan baik dalam bab berikan pendidikan kepada anak. Jadi Rasulullah sebut tentang doa anak yang soleh itu. Itulah doa itu secara khusus, doa anak membuka punai, bukan terhad kepada doa sahaja. Apa sahaja amal-amal kebaikan yang dilakukan oleh anak-anaknya, insya-Allah ibu dan ayah selaku orang yang menjadi asbab, yang menjadi petunjuk, pembimbing kepada kebaikan-kebaikan itu tadi, semuanya akan menjadi pahala dan ganjaran buat ibu dan ayahnya. Walaupun ibu dan ayahnya telah meninggal dunia, insya-Allah pahala amal soleh itu akan sampai kepadanya. Jadi inilah yang disebut oleh Imam Hasan Al-Basri ketika menguraikan ayat yang kita bacakan tadi. Yang dimaksudkan ketua keluarga perlu menjaga keluarganya daripada api neraka adalah dengan dia menyuruh ketaatan kepada Allah, dan juga dia mengajar, mendidik perkara-perkara baik, kebaikan-kebaikan adab dan perilaku yang perlu diberikan kepada anak-anak itu. Yang ini termasuklah dalam bab mendidik adab-adab kepada anak. Tuan Rasulullah tunjuk kepada kita dengan anak-anak ini. Dia ada fasa dia, fasa bulan, ini fasa budak-budak. Ketika fasa budak-budak itu pun Rasulullah tunjuk kepada kita, Rasul tunjuk bagaimana cara memasukkan dan menerapkan
kebaikan. Sahabat cerita ketika mereka kecil, Rasulullah tengok bila ada budak ambil makan, Rasulullah sebut, ya ulam sambillah, wahai anak, sebutlah nama Allah. Jadi budak kecil baru 3-4 tahun, 5-6 tahun nak menuju kepada umur mumayyiz ni, sudah dididik, disebut oleh Rasulullah, ditunjuk Rasulullah, beritahu kepada Allah, nak makan sebutlah nama Allah. Wa kul biyaminik, dan makan dengan tangan kanan. Wa kul mimma yali, dan makan tu ambil yang depan kamu, janganlah kau ambil yang jauh. Tuan, dalam hadis ini yang ringkas dan pendek yang saya baca di Rasul tunjuk tentang pendidikan terhadap anak itu, lingkup masuk yang pertama berzikir kepada Allah. Rasulullah suruh budak ini makan dalam keadaan mula sebut nama Allah. Ini pada lidahnya. Kemudian Rasulullah ajar pada dia makan dengan tangan kanan. Ini pada tindakannya, pada perbuatannya. Dan yang ketiga, Rasulullah ajar tentang adab dia, etika, ataupun kita kata sikapnya. Kalau ketika makan, jangan gelonjok dan jangan kopuk. Ambillah yang di depan kamu, janganlah kau yang jauh daripada kamu. Ini contoh tentang bagaimana Rasulullah masukkan pendidikan kepada anak-anak kecil. Dan begitu juga Rasulullah bila dah mumayyiz, bila dah masuk umur 7-8 tahun, sudah perlu diberitahu tentang kewajipan khususnya solat. Disuruh sembahyang, dididik dengan sembahyang, dibiasakan dengan sembahyang, diajar berwudu dan sebagainya. Itu contoh tuan pendidikan yang telah tunjuk terhadap anak-anak, terhadap orang yang di bawah jagaan kita. Dan Tuan Syekh bawakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Saudara bersabda, hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu taala. Rasulullah SAW bersabda, man 'ala jariyataini, barang siapa yang menanggung, yakni membesarkan, menanggunglah, tanggung keperluan fizikal tadi, keperluan zahir, makan, minum, pakai, dan juga keperluan pendidikannya, segala bentuk pengajiannya itu tadi. Dua orang anak perempuan, disebut dua orang anak perempuan bukan termasuk anak perempuan saja, sebab ada hadis lain yang menyebut tentang anak lelaki juga begitu. Barang siapa yang memelihara, barang siapa yang menanggung, barang siapa yang membesarkan dua orang anak perempuan, hatta tablugha, membesarkan mereka sehingga mereka balik, sehingga mencapai umur yang matang dan dah boleh berdikari. Dan perkataan ala itu maksudnya menanggung keperluan mereka dari segi makan, minum dan juga pendidikan ini. Ja'a yaumal qiyamah, dia akan datang pada hari kiamat kelak. Ana wa huwa hakaza, aku dengan dia begini. Rasulullah pun rapatkan jari-jari baginda Rasulullah SAW. Itu juga tambah nanti orang yang diberikan amanah oleh Allah dengan dua orang anak, dalam hadis disebut dua anak perempuan, maksudnya dua orang anak lah, diberikan amanah oleh Allah dengan anak-anak, lalu dia menanggung dan membesarkan mereka dengan baik sehinggalah mereka sudah dewasa dan matang. Dia datang pada hari kiamat kelak dalam keadaan aku dan dia begini, menunjukkan kedudukan yang sangat rapat dan sangat dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi keletihan, kepenatan, kesusahan seorang ayah dan seorang ibu membesarkan anak-anak ini, Allah Ta'ala akan balas dengan sebaik-baik ganjaran. Seperti yang kita baca hadis tadi, ganjaran pertama, pahala-pahala yang kebajikan doa oleh anak itu akan berterusan datang kepada dia walaupun dia sedang di dalam kubur. Dan di akhirat kelak ganjaran yang jauh lebih mulia,
itulah kedudukan yang hampir dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan, ini cabang iman yang seterusnya, itulah seorang mukmin sangat-sangat mengambil berat tentang tanggungjawab memenuhkan keperluan ahli keluarganya, khususnya anak-anaknya, dan juga sangat-sangat mengambil berat, sangat-sangat mengambil ihtimam tentang keperluan pendidikan anak-anaknya, khususnya pendidikan yang kita sebut sebagai pendidikan yang akan menyelamatkan dia di akhirat, dan juga pendidikan yang akan menyelamatkan dia di dunia daripada meminta-minta kepada orang, dan juga menyelamatkan dia daripada mencari rezeki dengan sumber yang haram. Itu semua dibekalkan dengan kadar yang termampu oleh seorang ayah dan juga seorang ibu yang melaksanakan tugas ini dengan baik, maka dia telah menyempurnakan salah satu daripada teras dan cabang-cabang iman. Kita pergi pada cabang yang seterusnya tuan-tuan, itulah cabang yang ke-61. Saya sebut sebagai muqarabatu ahli din, sentiasa mendekatkan diri dan juga menjaga hubungan dengan sesama ahli agama, yang sesama umat Islam, sama-sama dengan orang yang soleh, wa mawaddatuhum, dan juga mengasihi mereka, wa ifsya'us salami bainahum, dan juga menyebarkan salam sesama mereka, wal musafahatu lahum, dan juga bersalaman. Sebab salam ni dia ada mengucapkan di mulut assalamualaikum, dan ada lanjutannya itulah pada tindakan dengan cara kita berjabat tangan. Di musafahah ni jabat tanganlah, salam. Jadi sebagai melengkapkan cabang-cabang iman ini, salah satu yang perlu ada dalam diri dan juga dalam fikiran seorang mukmin, dia akan menjadi orang yang akan menyebarkan kasih sayang dan menyebarkan ucapan salam, dan juga melaksanakan beberapa sunnah ketika bertemu sesama mukmin ini, selain daripada senyuman dan juga berjabat tangan ini. Kita akan tengok tuan-tuan, saya kata, dan apa sahaja perkara-perkara yang akan menjadi penyebab kepada menambahkan lagi kasih sesama mukmin. Tentulah tuan, mula-mula sekali bila jumpa orang, pertama sekali muka lah, bertemu orang buat satu muka. Itu yang soalan sebut tentang jangan kita pandang remeh kepada amal kebajikan, walaupun sekadar yang disebut oleh Rasulullah, walau antalqa akhaka biwajhin talqin, walaupun amal soleh, amal kebaikan itu sekadar kita bertemu muka dengan sesama mukmin ini dalam keadaan wajah yang manis, yang Rasul sebut, walaupun yang itu jangan kamu pandang kecil akan ma'ruf, jangan kamu pandang kecil akan amal kebaikan. Dan dia tidak terhad kepada orang mukmin, saya tuan, bahkan berwajah manis terhadap semua hamba Allah, karena itu juga akan mengelokkan hubungan kita dengan yang belum Islam lagi. Bahkan dia akan menjadi asbab pendorong setidak-tidaknya untuk dia ada satu pandangan yang elok terhadap Muslim dan agama Islam. Itu dia ada hubungan dari segi dakwah. Sebab itulah dalam sebut tentang senyum di wajah saudaramu itu adalah sedekah, adalah amal soleh, seperti ganjaran pahala sedekah. Kita apa sahaja yang boleh bawa tambah mawaddah, tambah kasih sesama mukmin ini, termasuklah mengucapkan ucapan salam. Selain ucapan salam tuan-tuan, yang mengukuhkan hubungan kasih ini adalah ketika kita bertemu itu kita mengucapkan ucapan-ucapan yang lain. Kita
kita cakap benda yang gembirakan orang, itu semua termasuk dalam sedekah. Cuba bayang sekali jumpa orang saja, kita jumpa sahabat kita ataupun kenalan kita, dalam satu pertemuan tak sampai 2-3 minit itu, satu wajah yang manis senyum, yang keduanya jabat tangan, yang ketiganya ucapan yang baik, 2-3 perkataan, dalam satu momen yang singkat kita telah menghimpunkan beberapa kebaikan, beberapa sunnah, beberapa anjuran daripada baginda Rasulullah SAW. Dan dalam sehari tak kurang tuan-tuan, kalau kita berurusan ni, satu kita berurusan untuk urusan keperluan rezeki kita, keduanya kita berurusan yang melibatkan agama kita, yang kita tiap-tiap hari berjumpa dengan ahli jemaah yang hadir solat berjemaah, hadir ke kelas dan sebagainya. Berapa puluh orang sehari yang kita akan bertemu. Jadi berapa banyak amal soleh yang secara kita tidak sedar, sebab kita dah niatkan secara umum buat ni kerana ikut saranan dan mengikut petunjuk Rasulullah. InsyaAllah semua itu akan masuk dalam catatan amal soleh kita, insyaAllah, dan kita harap ianya akan menambahkan lagi berat timbangan amal kita. Walaupun sikit kita tak pasal. Biasanya yang amal soleh yang ini yang kita tak pasal sebab tiap hari buat. Jadi insyaAllah kita harap yang kita buat sentiasa itu, berulang-ulang kita buat itu, semuanya diterima oleh Allah dan dicatatkan oleh Allah sebagai amal soleh kita. Jadi tuan-tuan, kalau saya bawa beberapa hadis. Yang pertama, hadis tentang anjuran untuk membanyakkan mengucapkan salam. Memanglah bukan dari segi adabnya, kalau kita beramai-ramai masuk dalam kita dalam kelompok kumpulan, datang ke satu tempat, ada orang di situ, cukup seorang saja wakil daripada kita yang beri salam lah. Dan banyak bahasan tentang adab beri salam macam mana ketika seorang dan sebagainya. Cuma kalau kita seorang saja yang datang, kita lah yang nak jadi yang terbaik, kita lah yang mula beri salam. Dan ada juga lah sedikit banyak tentang kalau orang sedang sibuk baca Quran, maka tak perlu beri salam. Kelas sedang berjalan, kita baru masuk, maka tak perlu beri salam. Semua dibincang dalam kitab-kitab mereka. Saya beri isyarat sedikit sebanyak saya lah untuk maklumat, dan saya yakin betul mungkin dah tahu sebahagiannya. Cuma yang kita tak bincang ni lah suruh kita jadi orang yang beri salam. Bagi kita orang sebut sebagaimana yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, juga dalam kitab Sahih Muslim, walladhi nafsi biyadihi, salam mulakan dengan sumpah. Baginda bersabda, demi Allah yang mana nyawa berada di dalam genggamannya, di dalam kekuasaannya, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, kamu tidak akan masuk ke syurga, ke dalam syurga, melainkan setelah kamu beriman. Wala tu'minu hatta tahabbu, dan kamu tidak akan sempurna iman kamu melainkan kamu berkasih sayang. Melainkan kamu semua, yakni sesama kamu mukmin ini ada sifat saling berkasih sayang. Ala adullukum ala syai'in, mahukah kamu semua kalau aku tunjuk kepada kamu satu perkara, satu benda, idza fa'altumuhu tahabbtum, apabila kamu buat, nescaya akan masuk rasa saling kasih sesama kamu itu. Baginda Rasulullah teruskan dengan menyebut afshus salama bainakum, sebarkan salam di antara kalangan kamu. Tuan, yang ini hadis ini kalau kita teliti, yang pertama Rasul sebut menyebarkan salam sesama kamu. Rasul tak sekadar sebut beri salam ataupun taslim, kita sebarkan, isyarat kepada disuruh kita bertemu dengan siapa-siapa pun kalangan orang kita, sahabat-sahabat kita sesama mukmin ini, jadi orang yang kita yang sentiasa beri salam. Sebab
Sebab kata afshu ini sebarkan. Maksud menyebarkan ini maksudnya kita menjadikan benda itu sebagai satu budaya, satu kebiasaan kita, satu kesukaan kita, dan satu benda yang memang kita akan sentiasa buat. Maksudnya benda itu adalah satu kelaziman kita, semua orang. Dan bila sesuatu benda itu tersebar dalam masyarakat, saling buat. Bukan benda yang belum tersebar, dia tak seorang dua orang buat. Tapi kalau yang tersebar ni, maksudnya dia dah jadi satu budaya, dan juga setiap orang ataupun kebanyakan komuniti itu akan melaksanakan benda itu. Dan Rasul sebut saling memberi salam itulah akan memasukkan rasa kasih. Tuan, kalau kita nak tengok secara fikir akal yang singkat ini, itu mungkin ada yang kata takkan bagi salam saja boleh buang rasa kebencian. Sebab apa tuan yang Rasul kata, bila beri salam, bila sebarkan salam, Allah Ta'ala akan masukkan rasa saling kasih mengasihi antara kalangan mukmin ini, antara kita ini dalam kelompok dan dalam komuniti kita. Akan masuk rasa kasih, bermaksud apa tuan? Akan terbuang perasaan-perasaan yang jahat, yang buruk terhadap sesama mukmin. Sebab lawan kepada kasih tuan tentulah nombor satu, saling benci-membenci. Benci-membenci punca permusuhan. Bila masuk rasa kasih, maka terpadamlah rasa benci. Bila hilang rasa benci, terpadamlah punca pergaduhan. Yang kawan ni akan khianat dekat orang lain sebab apa tuan? Berpunca daripada hilang rasa kasih, berpunca daripada dah masuk perasaan benci dan saling marah antara satu sama lain. Dan bila dah benci dan marah antara satu sama lain, dia akan bawa pula kepada hasad dengki. Dia akan bawa pula rasa tak senang, tak selesa orang yang dibenci itu dapat kebaikan. Dan puncaknya tuan, daripada asalnya marah saling benci-membenci ini, kemuncaknya boleh bawa pada saling zalim, menzalimi antara satu sama lain. Dan tahap yang paling tinggi adalah saling bunuh-membunuh antara satu sama lain. Kalau tak sampai tahap bunuh-membunuh, dia akan bawa kepada itu zalimi hak ataupun zalimi marah seseorang mukmin. Semuanya punca daripada apa? Daripada hilangnya rasa kasih, tidak wujudnya rasa kasih sesama mukmin, sesama saudara kita. Dan Rasul sebut yang akan boleh masukkan rasa kasih itu adalah bila kita saling menyebarkan salam. Tuan, Imam An-Nawawi rahimahullah sebut tentang ni, kita dah tengok macam mana takkan lafaz salam yang sikit itu, yang kecil itu boleh membawa benda yang besar ini. Imam Nawawi sebut, Imam Nawawi kata ucapan salam itu sebab dia adalah zikir. Kita sebut Assalamualaikum zikir. Dan kemudian juga Assalam itu juga adalah salah satu daripada nama Allah. Jadi zikir ni, zikrullah ni ada barakah, ada keberkatan. Contohnya tuan-tuan, Rasulullah sebut apabila masuk kamu ke dalam rumah salah seorang daripada kalangan kamu, fasallimu ala ahlikum, maka berilah salam, bacalah salam, ucaplah salam terhadap ahli rumah kamu. Takun barakatan alaikum wa ala ahlikum, ianya akan jadi barakah, akan bawa keberkatan terhadap diri kamu dan juga ahli keluarga kamu. Dengan lafaz zikrullah, dengan lafaz doa yang kita baca ketika masuk dalam rumah tu, Rasul sebut akan datang keberkatan. Bagaimana barakah datang ke dalam ahli rumah, tentulah juga dalam ahli masyarakat juga akan datang keberkatan yang sama. Sebab dia adalah kandungan zikrullah. Sebab tu Syekh kata asbab ta'an, lafaz salam itulah sebab kepada saling berkasih sayang. Dan juga Imam itu dia kunci miftah istijlabul mawaddah, kunci kepada nak membuka perasaan kasih antara satu sama lain. Dan yang seterusnya tuan-tuan,
Lafaz salam itu juga sebenarnya kalau kita membiasakan beri salam ni, walaupun kita tak niat gitu, kita sedang menghidupkan salah satu sunnah, dan juga kita sedang menghidupkan syiar, ini lambang agama Islam. Lambang ini lambang yang dilihat dalam perbuatan dan ucapan. Masjid itu kita pergi negara-negara, contoh kita pergi negara-negara Islam, salah satu syiarnya lah kedengaran azan, kelihatan menara masjid. Kita tahu ni syiar, lambang ni, tempat ini hidup pelaksanaan perintah-perintah Allah, dari segi tempat sembahyangnya, dari segi azannya, dan juga pematuhan terhadap hukum-hukum Allahnya. Begitulah juga sebagaimana masjid dan menara itu lambang yang menunjukkan kepada wujudnya Islam di tempat tersebut. Kebiasaan memberi salam juga adalah syiar. Bahkan kita menghidupkan sunnah Rasulullah SAW. Jadi Imam Nawawi sebut pada lafaz salam itu terkandung banyak pengertian dan banyak kita kata sudut-sudut, perkara-perkara yang penting dan perkara yang besar. Dan pada memberi salam juga tuan-tuan mengandungi makna tawadhu, rendah diri kita. Tuan-tuan, seseorang itu akan dianggap, bukanlah dianggap, seseorang itu ada nilai merendah diri bila dia sanggup berkhidmat pada orang. Dia tolong tuang air, dia tolong bawa barang-barang yang dia tengok orang lebih tua, tetapi dia tawadhu. Bertanda hatinya itu bersedia untuk serve, untuk berkhidmat, walaupun mungkin dia pangkat lebih tinggi. Begitu juga perasaan yang ada dalam hati untuk membawa kebaikan pada orang lain, juga pada diri kita. Bina juga bawa kebaikan pada orang lain itu mengandungi maksud perasaan dia saling merendah diri terhadap orang mukmin yang lain. Dan salah satu tandanya tuan-tuan, dia yang mula memberi salam, dia yang mula mendoakan kesejahteraan kepada saudara-saudaranya yang mukmin. Dan itu yang tuan-tuan, kalau kita perhati sungguh-sungguh, habis saja solat kita tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan salam. Sebab apa? Sebab selesai kita membesarkan Allah, selesai kita tunaikan tanggungjawab kita terhadap Allah, kita beri jaminan, kita selesaikan pula hubungan sesama makhluk ini. Kita jawab azan dan kemudian kita tutup insya-Allah dengan habiskan satu lagi hadis dalam bab ini.
نبينا محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Tuan, saya selesaikan dengan intipati daripada lafaz salam yang ringkas dan pendek itu, tapi dalamnya mengandungi banyak makna yang cukup tinggi dalam agama kita ni. Yang kita sebut tadi, dia adalah zikrullah, dia adalah doa, dan dia mengandungi makna tawadhu, merendah diri kita kepada sesama mukmin, dan dia juga mengandungi makna penghormatan kita terhadap hak-hak sesama mukmin. Kita dipandang ini orang mukmin, orang yang mengucap dua kalimah syahadah terhadap Allah. Jadi kita ada hak yang perlu kita tunaikan, dan salah satunya adalah dengan kita memberikan, melafazkan salam kepadanya. Baik, itulah Rasul sebut ini adalah asbab yang memasukkan rasa kasih, yang membuang rasa benci-membenci, rasa permusuhan. Dan bila hilang rasa benci-membenci terhadap sesama mukmin, sempurnalah iman. Bila sempurna iman, layaklah menjadi ahli syurga. Dan tuan-tuan, bila masuk syurga, lafaz ahli syurga, ucapan ahli syurga sesama mereka apa tuan-tuan? Assalam. Mereka saling mengucapkan lafaz assalam. Syurga juga dan juga para malaikat juga mengucapkan salam kepada ahli syurga. Dan ahli syurga sesama mereka juga adalah kalangan orang yang sentiasa mengucapkan lafaz salam, kesejahteraan sama mereka. Dan kalau saya tambah lagi satu yang disebut sebagai musafahah, salam tangan, jabat tangan ini, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala meriwayatkan daripada, juga diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang sama. Bukan, ini hadis Sahih Bukhari. Sayyidina Qatadah, Sayyidina Anas ditanya oleh Qatadah, murid kepada Sayyidina Anas, apa soalannya? Akanatil musafahatu fi ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai Anas, adakah berjabat tangan ni, salam syi'an musafahah ni, salam-salam ni wujud pada zaman baginda Nabi SAW? Nabi SAW dan sahabat-sahabat buat ke tidak? Maka jawab Sayyidina Anas, nah, ya. Soalan selambing mulutnya kita ucapkan salam, kalau kita mandi. Kemudian kalau tidak ada halangan wabak dan sebagainya, kita hulur tangan, berjabat tangan. Itu adalah sunnah yang dilaksanakan oleh Rasulullah dan para sahabat. Jadi perkara yang kita lihat macam kecil begini, ketika kita buat, kita niatkan ini bukan semata adat biasa, tapi kita buat kerana ini adalah sunnah baginda, dan ini adalah asbab barakah. Ini semua akan menghilangkan permusuhan, menghilangkan kebencian, menambah kasih. InsyaAllah moga-moga yang kita lihat kecil itu rupa-rupanya menjadi berat dalam timbangan amal kita, insyaAllah. Wallahu a'lam. Tuan, kita berhenti sekat ini dulu. InsyaAllah kita teruskan dengan sempat lagi sebelah sunat. InsyaAllah. Alhamdulillah. InsyaAllah kita jumpa pada